Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi lam yattakhis walada wa lam yakul lahu syarikun fil mulk wa lam yakul lahu waliyyun minadh dhulli wa kabiru takbira. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Tuan Nazir, pegawai masjid, jawatan kuasa masjid, hadirin hadirat, muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, syukur pada Allah Subhanahu wa taala, malam ni kita berada pada tanggal 19 Zulqa'dah, ya. Maknanya tak lama dah nak ketemu dengan bulan Zulhijjah, ya. Mudah-mudahan Allah Taala memberikan kesihatan kepada kita untuk mampu kita menunaikan ibadah kurban, dan kita mendoakan para hujjaj, duyufur rahman, agar mereka semua dikurniakan dengan haji yang mabrur insya-Allah. Pada malam ni kita nak bincang berkenaan dengan hadis 317. Nabi SAW menerima hadiah atau pemberian orang lain. Nabi tak terima sedekah dia tak terima. Hadiah dia terima, ya. An Anas bin Malik radhiyallahu an, kalau nak baca wasal, an Anas bin Malik radhiyallahu an qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, law ahdiya ilayya qura'un laqabiltu walau du'itu alaihi la ajabtu. Diriwayatkan daripada Anas bin Malik radhiyallahu an, beliau menceritakan Rasulullah SAW bersabda, jika aku dihadiahkan betis kambing, nescaya aku akan menerimanya, dan jika aku dijemput untuk menikmati hidangan betis kambing juga, pasti aku akan menghadirinya, ya. Kebetulan memang Rasulullah SAW ni suka, gemar makan kambing, ya. Jadi hadis ini tuan-tuan sekalian menceritakan kesudian Nabi SAW menerima hadiah atau memenuhi jemputan, sekalipun yang diberikan atau yang dihidangkan itu hanya sekadar betis kambing, ya. Itu. Jadi perkataan qura'un tadi itu bermaksud bahagian bawah daripada lutut, ya. Dia ada paha, ada betis, kan, dia lain. Jadi kalau yang paha kambing ni solah sikit, betis yang bawah daripada lutut, ya. Tuan-tuan, kalau bawah daripada lutut tu apalah ada dagingnya tak? Kambing, ya. Kita lainlah, betis kita ni berisi, paha kita lagi berisi tak? Itu manusia. Kalau kambing, tuan-tuan biasa tengok tak kambing, kaki kambing tengok, bawah daripada lutut kambing tu apa yang ada? Tak ada daging dah pun. Sekalipun begitu, maknanya Nabi SAW sudi hadir untuk dijamu dengan kawarik, jamaknya kawarik lah, ya. Dia punya mufrad qura'un. Jadi kalau kaki-kaki kambing, kawarik, itu yang kawan-kawan kadang-kadang duk ajak makan sup, jom dia cari sup kawarik.
Kalau orang tak faham bahasa Arab, apa benda sup kawarik ni? Ada. Rupanya kaki kambing, bukan yang dikatakan peha, tapi kaki kambing sebab di bawah lutut. Tapi kalau pandai masak, setengahnya tu dibakar dulu dia punya kaki kambing tu. Bakar, dibuang dia punya bulu, basuh bersih-bersih, kau rebuslah sampai empuk, buatlah sup. Sedap juga bagi yang reti makan kambing. Sampai ke kaki-kaki kambing kawarik itu pun dibuat sup, dimakannya. Jadi sekaligus kita dapat melihat bahawa ya, yang dikatakan sifat Nabi ini tawaduk, ya, biasalah kalau orang besar-besar ni kaki kambing dia tak makan, dah kaki dia keting, mana ada daging. Biasa yang dia makan sudah tentulah peha kambing, ya, dengan isi-isi belah badan kambing tu. Tapi kaki jarang, kawarik ni. Tapi Nabi dia tak kisah, ya, hatta yang dikatakan, ya, dijemput untuk makan kurak ataupun kawarik, kaki kambing ni pun Nabi sanggup, ya. Jadi itu yang dikatakan kurak, bermaksud bahagian bawah daripada lutut kambing tu. Maka kita terjemahkan dengan makna betis. Betis kambing mana ada isi? Tak ada isi, ya. Tu. Jadi sunat maknanya dari sudut pengajaran hadis ini menerima hadiah dan memenuhi jemputan kenduri. Tapi baru ni tuan-tuan, open house 1 hari sampai 10 tempat. Mana nak dan semua tempat nak pergi, ya. Macam kami ni para ustaz, berapa banyak masjid, berapa banyak surau pakat jemput belaka, tak dan nak layan semua sekali, ya. Jadi minta maaf, ya, kepada mana-mana lokasi yang kita tak sampai sebab memang tak dan. Nak buat macam mana, ya, walaupun asalnya jemputan itu daklah dipenuhi, sekalipun yang diberikan atau dihidangkan itu suatu yang barangkali murah ataupun barangkali kecil, ya, nilainya, seperti kaki kambing itu tadi, ya? Bawah lutut kambing tu dikira kaki kambing, tak ada daging. Kerana menerima hadiah atau memenuhi jemputan itu sebenarnya boleh meningkatkan perasaan mahabbah dan kasih sayang, ya, berbanding dengan menolaknya yang akan memutuskan mahabbah atau melebarkan jurang antara sesama sendiri. Sebab itu Nabi menganjurkan dalam satu hadis untuk kita buat ifsus salam. Pertama, melebar luaskan salam, ya. Apabila kita memenuhi undangan itu, baik jamu hari raya ke apa semua, open house, maknanya kita melebarkan salam persaudaraan, ya, antara umat Islam. Itu benda yang digalak, benda yang disuruh. Yang keduanya, wa at'imut ta'am, menjamu makan. Sama ada kebetulan hari raya, tuan-tuan nak buat takdan hari raya fitrah, hari raya haji kelak ni pun boleh nak buat, atau saja-saja buat kenduri doa selamat. Sebab ramai yang buat melangkaui bulan Zulqa'dah, ya, seminggu dah takdan saja nak buat open house, rumah terbuka, tapi bukan hari raya, rumah terbuka je nak jamu kawan-kawan makan, saudara mara datang. Buatlah, sebab tak bercanggah pun dengan wa at'imut ta'am, ya, menjamu orang lain makan. Syarat dia adalah jangan jamu benda yang haram, jangan jamu benda yang mabuk, haram lah tu. Jangan berbangga-bangga riak, ya, makanan tebak aku paling best, paling mahal, ya, tak ada di dunia ni orang buat jamu macam kita buat. Itu tak boleh lah.
dah bukan kerana Allah. Ya, syaratnya itulah. Dan yang ketiganya, wasilatul arham, menghubungkan silaturahmi. Itu 3 benda yang kita digalak. Ya, tadi jelas, sebarkan salam, jamu orang makan, dan menghubungkan silaturahmi. Itu sebabnya kalau kita menerima jemputan kenduri, sangat digalakkan untuk kita menghadirinya. Tu. Walaupun mungkin kawan tu buat jamuan sederhana, datang-datang makan bihun sup saja atau bihun tom yam, tak apa. Itu yang dia mampu nak jamu kawan-kawan. Kita tak payah nak komplain. Macam ni je kau jemput aku datang nak makan, tak payah. Rasulullah SAW tak pernah duk hina orang yang menjamu. Malah kalau dijamu dengan sup kawarik ini tadi, kaki kambing pun, Nabi sudi nak datang. Itu pengakuan Nabi sendiri. Ya, untuk menikmati hidangan betis atau kaki kambing, pasti aku akan menghadirinya. Itu yang dikatakan menunaikan jemputan. Ya, sesama umat Islam itu benda yang digalakkan. Nabi SAW juga sifatnya itu sangat sederhana. Nabi SAW berjalan kaki. An Jabirin radhiyallahu an qol, ja'ani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laisa barakibi baghlin wala birzaun. Maksudnya apa? Diriwayatkan daripada Jabir bin Abdullah radhiyallahu an. Beliau menceritakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah datang kepadaku tanpa menunggang bagal, tanpa menunggang kuda, yakni baginda berjalan kaki sahaja. Ya. Ini sahih Bukhari hadis ini. Jadi menceritakan Nabi sallallahu alaihi wasallam menziarahi sahabatnya dengan hanya berjalan kaki. Ya. Hadis ini lebih lengkap diriwayatkan oleh Imam Bukhari dalam sahihnya, di mana Jabir bin Abdullah radhiyallahu an menceritakan, aku telah ditimpa sakit. Lalu Nabi SAW menziarahiku bersama dengan Abu Bakar radhiyallahu an. Mereka berdua berjalan kaki sahaja. Mereka mendapati aku sedang pengsan. Lalu Nabi SAW mengambil wuduk, kemudian menyiramku dengan air wuduk baginda, dan aku pun tersedar. Itu maknanya. Tapi maknanya dia berziarah dengan berjalan kaki. Terlalu sederhana kehidupannya ini. Ya. Sebab itu sederhananya Nabi SAW dalam kehidupan, walaupun seorang pemimpin negara, ketika dalam satu hadis tu Omar mencari-cari mana Nabi beristirahat. Mungkin ada hal nak dibincangkan dengan Nabi SAW. Mana pergi Nabi SAW ni? Ya. Jadi orang beritahu Nabi sedang istirahat di bawah pokok kurma. Jadi Omar pun mendapatkan Nabi SAW di bawah pohon kurma sedang istirahat itu, berbaring di atas lapik alas yang diperbuat daripada daun-daun kurma. Ya, tidur di situ Nabi. Apabila Omar datang, maka Nabi bangun menghormati sahabatnya. Dan apa yang berlaku? Omar ni menangis, sekeras-keras hati Omar ni menangis melihat tubuh badan Nabi sallallahu alaihi wasallam berbekas-bekas hasil kesan daripada
pelepah-pelepah tamar yang di bawah alasnya tadi. Omar berkata, ya, kenapakah Nabi ini sebagai pemimpin negara tidur terlalu sederhana begitu, sedangkan pemimpin Rom dan pemimpin Parsi mereka duduk di rumah-rumah mewah, pijak kapet ini tuan-tuan, kaki tenggelam, duduk di singgasana yang empuk mulia. Tahu apabila dibandingkan begitu, Rasulullah SAW merah matanya, menyatakan biarlah mereka itu diberikan kesenangan, segera diberikan kesenangan di dunia ini. Maksudnya di akhirat belum tentu mereka akan mendapat kesenangan itu. Mengajar Omar bahawa orang yang mencari kemewahan, kesenangan di dunia, belum tentu di akhirat mereka mengecapinya. Maknanya Nabi redha dengan kehidupannya sederhana begitu, asalkan Allah Ta'ala redha di dunia dan juga di akhirat, itu yang lebih penting. Sebab itu Omar ni tuan-tuan, tuan-puan sekalian, ketika menjadi Amirul Mukminin, pemerintah menggantikan Sayyidina Abu Bakar. Abu Bakar dia hanya 2 tahun menjadi khalifah, kemudian diserahkan kepada Omar sebagai amanah Abu Bakar kepada Omar untuk menerima menjadi pemimpin, menjaga wibawa dan juga maslahah Islam dan umat Islam. Sebab itu walaupun zaman Omar itu begitu gemilang, menakluki negara-negara yang dijajah, dikuasai oleh Rom, oleh Parsi, satu persatu jatuh ke tangan Islam, sehingga Spanyol, Azerbaijan di bawah kekuasaan Islam, luas empire Islam waktu itu. Sebagai seorang Amirul Mukminin, menguasai 1/3 dunia, Omar tetap hidup dalam keadaan sederhana. Itu tarbiyah Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya. Maknanya tak heranlah watak-watak dan sifat-sifat Rasulullah SAW ini begitu sederhana. Berjalan kaki, dijamu makan kawarik, kaki kambing pun terima, ya. Dan menziarahi, walaupun seorang pemimpin tak ada kenderaan pun, jalan kaki ziarah kawan, menggambarkan bahawa terlalu sederhananya baginda sallallahu alaihi wasallam ini, ya. Jadi kita juga diminta untuk hidup secara sederhana. Nabi sallallahu alaihi wasallam sifatnya juga melayani kanak-kanak. An Yusuf bin Abdullah bin Salam radhiyallahu an qal sammani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Yusuf wa aq'adani fi hijrihi wa masaha ala ra'si. Diriwayatkan daripada Yusuf bin Abdullah bin Salam radhiyallahu an, beliau menceritakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang menamakan aku Yusuf. Baginda meletakku di atas ribaannya ketika aku kecil, dan baginda mengusap-usap kepalaku. Ini dalam Musnad Ahmad. Status hadis isnadnya sahih, para perawinya adalah siqah, dipercayai, ya. Tahqiq Musnad Ahmad dan juga dalam kitab Muassasatur Risalah. Maknanya hadis ini tadi menceritakan pergaulan Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak terbatas hanya di kalangan orang-orang dewasa, orang-orang yang sebaya baginda. Bukan itu saja, tetapi termasuk bagaimana baginda melayani
kanak-kanak dipangku, diribanya, diusap-usap kepalanya, ya. Sebagai seorang rasul, semua lapisan masyarakat, ya, dilayani dengan baik. Tu termasuk dalam hadis tu bagaimana Nabi melayani orang-orang fakir, miskin, janda-janda, ya, untuk ditanyakan kabar, untuk diberikan kebajikan, ya, pertolongan. Itu yang dikemukakan dalam hadis-hadis. Jadi hadis ini menunjukkan sifat tawadhu Nabi SAW dan pergaulan baginda yang baik bersama para sahabat baik, kanak-kanak baik, wanita baik, hatta orang-orang yang jagoan tengik, gedebe samsing penilaian baik, termasuk orang-orang kafir dilayannya dengan baik, ya. Jadi ini merupakan suatu galakan kepada kita, ya, supaya melayani semua orang dalam keadaan baik. Dan yang keduanya, galakan kepada kita juga untuk kita membawa anak-anak kecil berjumpa dengan orang-orang yang soleh, ya. Yang biasanya jumpa orang soleh, ya, supaya ditahnik, didoakan dan diberikan nama. Sebab orang-orang yang soleh ni dia tahu maksud bahasa Arab. Bukanlah macam nama sekarang ni, Balqis, nama sedap, tapi rupa-rupanya ada yang dikatakan ini nama jin lah, ya. Nama pula Lailawati. Lail itu malam, Wati ini bersetubuh. Memanglah kerja bersetubuh tu kebiasaannya malam. Makna tak elok. Sebab tu orang Arab pelik, kadang-kadang ada letak nama ni, ya, sihir namanya. Astagfirullahalazim, ya. Namanya kadang-kadang dengan maksud zina pun ada juga, ya. Jadi nama-nama kalau orang Jawa lagi teruk, nama samakun, ikan maksudnya. Maknanya ikan, dan samakun. Jadi nama-nama yang barangkali tak merujuk pada orang-orang alim untuk diberikan nama. Jadi eloklah nama-nama tersebut. Kalau ada kesedaran, pergi JPN tukar nama yang elok-elok. Ada orang nama Toleh, namanya elok-elok, Zaleha, Zulaikha. Tiba-tiba dekat balai polis dulu-dulu buat report, bapaknya terlupa, ditenyeh dengan kerani polis tu, Toleho, ya, Toleh. Jadi habis, maknanya jadi buruk, ya. Itu sebabnya kalau kita bergaul dengan alim ulama, anak-anak yang baru dilahirkan, eloklah jumpa mereka untuk dinamakan dengan nama-nama yang baik, ya. Meletakkan anak itu kadang-kadang di pangkuan. Sudah tentu kalau nak buat tahnik, dia letak di atas pangku ulama-ulama tersebut, ya, di atas ribaan, dan diusap-usap kepalanya untuk mendapat keberkatan. Ini dalam kitab Al-Mu'jamul Kabir Imam At-Tabarani terdapat lafaz tambahan bagi hadis tadi, wada'ali bil barakah. Maksudnya, dan baginda mendoakan keberkatan untukku. Ini kata Yusuf bin Salam, ya, Yusuf bin Abdullah bin Salam, ya. Ketika dia kecil dulu, Nabi pernah riba dia, usap-usap kepala dia,
dan menamakan dengan nama yang baik untuknya. Tu. Kemudian hadis 320 an Anas bin Malik radhiyallahu an anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hajja ala rahlin ratsin wa qatifah kunna nara samanaha arba'ata darahim falamma stawat bihi rahilatuhu qal falamma stawat bihi rahilatuhu qal labbaika bihajjatin la sum'ata fiha wala riya'a. Maksudnya apa? Diriwayatkan daripada Anas bin Malik radhiyallahu an, Nabi sallallahu alaihi wasallam menunaikan haji dengan duduk di atas pelana yang telah lusuh. Tahu tuan-tuan, pelana lapik kalau nak naik kuda atau naik keldai tu, ya, itulah pelana yang buat lapik duduk tu, ya. Tetapi dah lusuh, dah buruk dah, dan kain lapik di atas pelana itu barangkali dah lusuh, buruk. Yang kami dapati harga kain itu hanyalah lebih kurang 4 dirham ketika baginda telah berada di atas tunggangannya. Baginda berdoa, labbaika bihajjatin la sum'ata fiha wala riya'a. Aku datang menyahut panggilanmu ya Allah dengan ibadah haji yang tiada sum'ah padanya dan tiada juga riak, bukan menunjuk-nunjuk, bukan nak memperdengar-dengarkan kepada orang bahawa aku ni pemimpin negara, pakaian aku mewah, kenderaan aku mewah, makanan aku lazat-lazat, ada bodyguard, pakaianku, ya, pelana yang aku duduk semuanya mewah, yang paling mahal aku beli. Tak, bukan macam tu. Tetapi malah Nabi kata, aku datang menyahut panggilanmu ya Allah dengan ibadat haji yang tiada sum'ah padanya dan juga tidak ada riak padanya, ya. Bukan nak menunjuk-nunjuk, pakaian paling mahal, ya, makanan paling mewah, ya, juga yang dikatakan kenderaannya, tempat tinggalnya, ya. Tetapi biarlah menjadi orang yang qanaah, sederhana. Yang penting ibadat itu diterima di sisi Allah Subhanahu wa taala, bukan kerana kemewahannya. Selesa tu part lain, kadang-kadang dengan harga yang sederhana tapi selesa juga, ya. Ini sampai ratus-ratus ribu, pakej yang memang hebat, ya tak? Lama-lama tak turun ke bawah pun, ke atas hotel tu sembayang, ya, tengok bawah je, sebab dah sedap dekat aircon, ya tak? Jadi itulah peluang sesekali pergi ke Mekah, solatlah di bawah, di belakang imam ke, depan Kaabah ke, ya. Sebab itulah peluang dengan ganjaran yang terlalu banyak Allah Ta'ala beri untuk sama ada di Masjid Nabawi ataupun, ya, di di Mekah itu sendiri, ya, Masjidil Haram. Kita dapat ganjaran pahala yang ratusan ribu, gandaan pahala kalau kita beribadat di sana, ya. Itu maknanya. Kemudian hadis ini sama pengertiannya dengan hadis 314. Kalau kita tengok dalam hadis 314 hari itu, dia ada maksud, ya, yang sama, yakni
menceritakan Nabi menunaikan haji dengan duduk di atas pelana, pelapik duduk atas unta tunggangan yang telah lusuh atau buruk, dan di atas pelana itu dihampari kain pelapik yang tidak harganya 4 dirham. Ya, itu yang pernah ada dalam hadis tempoh hari yang pernah dibaca. Ada sirah yang lain mengatakan bukan unta yang ditunggangi, tetapi kaldai, wallahu alam. Tapi dalam hadis ini disebut unta, sebab disebut di sana, ya, ala rahlin rasin, ya, tapi disebut ala rahlin rasin saja, ya, pelapik duduk di atas unta. Sebab itu ada yang menyatakan duduk di atas keldai, wallahu alam. Ya, kalau di sini maksudnya diterjemahkan unta. Kemudian bagaimana sifat Nabi sallallahu alaihi wasallam memenuhi jemputan kenduri. Yang menjemput siapa? Seorang tukang jahit. An Anas bin Malik radhiyallahu anna rajulan khayyatan da'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqarraba minhu saridan alaihi dubba'un qal fakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'khudud dubba wa kana yuhibbud dubba qala sabitun fasami'tu Anasan yaqul fama suni'a li ta'amun aqdiru ala ayyusna'a fihi dubba'un ila suni'a. Diriwayatkan dari Anas bin Malik radhiyallahu an, seorang lelaki tukang jahit telah menjemput Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ke majlis jamuan makannya. Lalu beliau menghidangkan sarit kepada baginda, dan dalam hidangan itu terdapat juga buah labu. Berkata Anas, Rasulullah mengambil buah labu kerana baginda amat menyukai buah labu. Berkata Sabit al-Banani, perawi hadis ini daripada Anas, aku dengar Anas berkata, tidak dimasak untukku suatu makanan yang aku dapat menyuruh agar dimasakkan labu bersamanya, melainkan akan dimasak. Maknanya Nabi itu sangat suka ke labu, buah labu tu. Buah labu ni tuan-tuan potong-potong, ya, basuh bersih, rebus, letak garam sikit cukup, itu pun dimakan. Sedap labu ni. Apalagi kalau buat manisan macam style orang Kelantan kan, kalau ada backwash, ada labu tu ada potong, basuh bersih, ya, dengan kulit-kulitnya, ya, basuh bersih lah. Dia rendam dengan kapur supaya apabila direbus dengan gula, rebus tu campur gula, letak gula batu sikit, memanglah manis. Dan apabila dia masak, labu itu dia tidak hancur sebab dia direndam dengan kapur tu tadi. Itu yang dimakan nikmat tuan-tuan. Tapi yang dikencing manis, selamatlah dia. Bagi yang tak ada kencing manis, makan banyak sedap. Seperti kalau budaya tradisi orang Kelantan, kalau buat backwash, dia buat gulai kawah, lepas tu mesti ada labu yang manis tu depan dia tu. Makan sekali dengan nasi pun sedap juga, ya. Tu. Jadi itu maknanya manisan labu, ya. Jadi kalau suka labu ni, ikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, sebab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni suka sangat kepada labu ni. Tu. Kalau ada labu tu, sampai tadi disebut
tidak dimasak untukku suatu makanan yang aku dapat menyuruh agar dimasakkan labu bersamanya, melainkan akan dimasak. Maksudnya kena masak. Kalau ada labu, masak sekali labu-labu. Nabi suka makan labu. Ya, itu juga makanan sunnah. Ya, murah lagi. Tapi sekarang pun mungkin dah mahal lah. Ya, labu tersebut. Jadi pengajaran hadis ini menunjukkan sifat tawadhu dan kasih sayang Nabi sallallahu alaihi wasallam, sanggup makan makanan yang dihidangkan oleh orang yang bawahan, tukang jahit ke, gembala ke. Maksud dari sudut darjat, maknanya lebih rendah, ya. Dan Nabi sendiri makan bersama dengan orang yang darjatnya rendah itu, bersama dengan khadamnya Anas bin Malik radhiyallahu an. Ya, sebab Nabi tidak mengklasifikasikan yang kau ni khadam, kau ni ya suruhan. Nabi tak pernah. Ya, sebab itu Anas bin Malik ini anak angkat Nabi, bukan dianggap khadam, tapi anak angkat. Sebab itu banyak rahsia-rahsia yang orang lain tak tahu. Bab bulu dada Nabi lah, bab rambut Nabi, berapa helai yang beruban, benda-benda yang orang lain mungkin jarang perasan. Tapi Anas bin Malik ni di antara sahabat dan juga anak angkat baginda yang banyak meriwayatkan hadis berkenaan dengan perkara-perkara yang orang lain jarang tahu. Sebab itu dalam kitab ini, Asy-Syama'il Muhammadiyah ini, banyak diceritakan berkenaan dengan perkara-perkara yang terperinci dalam kehidupan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Anas bin Malik lah banyak meriwayatkan, ya. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam melakukan kerja-kerja rumah, ya. Hadis 322, an Amrata qalat qila li Aisyata radhiyallahu anha madza kana ya'malu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi baitihi, qalat kana basharan minal bashar yafli saubah wa yahlubu syatah wa yakhdimu nafsah. Diriwayatkan daripada Amrah, beliau menceritakan pernah ditanya kepada Aisyah radhiyallahu anha, apakah yang dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika berada di rumahnya? Beliau menjawab, baginda ialah seorang manusia sama seperti manusia yang lain. Baginda memeriksa pakaiannya untuk membuang apa yang melekat pada pakaiannya, sama ada duri atau kemuncup dan sebagainya. Baginda memerah susu daripada kambingnya, dan baginda juga mengurus dirinya sendiri. Sebab lumrahnya sebagai seorang manusia, itulah yang berlaku kepada baginda sallallahu alaihi wasallam. Jadi sebagai manusia biasa, namun baginda sebagai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kelebihannya Rasulullah mendapat wahyu dari Allah untuk memimpin kita. Mukjizat ada padanya yang diberikan oleh Allah Ta'ala untuk membuktikan kerasulannya, membimbing kita kepada jalan yang benar, beriman kepada Allah, dan untuk mentadbir dunia kehidupan kita ini dengan acuan Allah Ta'ala, Al-Quran dan sunnahnya. Itu yang membezakan. Tetap Nabi seorang manusia
melayani kehidupan sebagai seorang manusia. Jadi dalam soal memeriksa pakaian, membasuh pakaian, sedia pakaian, lipat pakaian, ya, baginda memerah susu, ya, dan sebagainya, membantu isteri buat kerja-kerja di rumah, ya, dan sebagainya adalah benda lumrah sebagai seorang manusia. Jadi tafsiran hadis ini menceritakan Nabi sallallahu alaihi wasallam biasa mengurus sendiri beberapa keperluan dirinya di rumah tanpa menyerahkan kesemuanya kepada si isteri atau kepada khadamnya, ya. Jadi maknanya digalakkan kepada kita orang lelaki ini pun, bantulah kerja-kerja di rumah. Takkan sesekali time cuti dan sebagainya tak boleh nak tolong masak, takkan tak boleh nak tolong basuh kain, bukan nak kena bros pun, ya. Mesin basuh dah ada, washing machine, ya, tinggal petik saja, tekan saja, dia basuh sendiri. Apa yang jadi masalah sangat? Ada. Pendek kata, boleh belaka tolong isteri, suri-suri rumah di rumah, ya, termasuk dalam mengurus hal ehwal diri sendiri, ya, umpamanya gosok pakaian, ya, dan sebagainya lah, boleh buat. Jadi kesimpulan daripada hadis-hadis ini tadi, pertamanya Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak suka dipuji dan baginda melarang sahabat-sahabatnya daripada memujinya secara berlebihan. Itu dalam hadis hari itu, ya, bulan-bulan yang lepas, dia kalau datang ke satu majlis sahabat-sahabat, dia tak benarkan sahabat-sahabatnya bangun menyambutnya, ya, suruh duduk. Tetapi ada seorang Zaid bin Sabit, dia tak boleh, maka dia membaca syair, bagi dia wajib memuliakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka Nabi benarkan dia. Maknanya secara umumnya Nabi tak suka dipuji dan baginda melarang sahabat-sahabatnya daripada memujinya secara berlebih-lebihan, ya, memada dengan pangkat kemuliaan yang diberikan oleh Rasulullah, oleh Allah Ta'ala kepadanya sebagai hamba Allah dan sebagai Rasulnya, yang kita diminta untuk banyak bersolawat, ya. Masuk waktu, InsyaAllah. Sembilan, ya. أشهد أن لا
Baik, kita habiskan perbincangan kita. Yang keduanya, Nabi SAW melayani semua orang yang berhajat kepadanya tanpa mengira status, tua ke, muda ke, miskin, kaya ke, dewasa ke, kanak-kanak, kuat ke atau lemah, dilayan belaka. Dan yang ketiganya, disebabkan sifat tawaduknya, Nabi SAW tidak cerewet tentang hal-hal duniawinya, sama ada yang bersangkutan dengan kenderaan, makanan, apa yang dimakan, hamparan, tempat tidur dan sebagainya. Nabi SAW juga memenuhi jemputan kenduri kendara daripada sesiapa sahaja, sekalipun daripada rakyat biasa, tukang jahit, ya, dan sebagainya. Baginda makan dalam satu hidangan bersama sesiapa sahaja yang bersama ada di kiri kanan dia, ya, tak kisah baginda. Dan begitu juga disebabkan sifat tawaduknya juga, baginda tidak suka sahabat-sahabatnya bangun menyambutnya, dan perkara itu telah sedia diketahui oleh para sahabat. Nabi SAW juga menerima dan menghargai hadiah yang diberikan kepadanya sekalipun nilainya kecil. Dan Nabi tidaklah sentiasa berkenderaan, ada ketikanya berjalan kaki menziarahi sahabat-sahabatnya. Dan akhirnya tawaduk Nabi SAW tidak hanya di luar rumah ketika bergaul dengan sahabat-sahabatnya, tetapi juga di dalam rumah, yaitu baginda biasa membantu keluarganya menguruskan hal ehwal rumah tangganya, seperti membersihkan pakaian, memerah susu, mengurus sendiri keperluan diri dan sebagainya. Itulah beberapa perkara, ulasan juga tafsiran daripada hadis-hadis yang kita pelajari sebagai menggambarkan sifat-sifat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang kita perlu contohi, ketawadukan baginda sallallahu alaihi wasallam itu. Sekadar itulah yang kita sharekan pada malam ni, mudah-mudahan memberikan tambahan ilmu pengetahuan mengenali tentang Nabi sallallahu alaihi wasallam secara lebih dekat lagi, dan kita contohi baginda sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.